Memang kita punya technician memang check betul-betul. Dia tak check main-main. Wow, nice. Jadi dah jumpa macam-macam masalah lah pada kereta ni. Okey kan, hari ni masuk sebiji Mercedes S400H W221. Okey, ada belakang ni. So customer ni datang sebenarnya dia nak buat servis je. Jadi bila kita punya technician check, memang kita punya technician memang check betul-betul. Dia tak check main-main. Jadi dah jumpa macam-macam masalah lah pada kereta ni. Antaranya dia punya timing cover bocor, dia punya coolant pun ada bocor, dan yang kat bawah ni dia punya sum gearbox pun bocor. Jadi kita nak tengok dekat bawah. Jom. Kalau korang perasan tadi saya ada sebut model S400H. H tu sebenarnya untuk hybrid lah. Jadi kereta ni memang model hybrid. So dia jalan dua-dua, hybrid dan juga petrol. Biasanya untuk dalam bandar dia akan pakai hybrid lah. Jadi kita balik kepada isu kita tadi pasal gearbox ni, pasal sum gearbox ni. Jadi sum gearbox ni antara satu benda yang kita jumpa bocor lah. Jadi kita dah suggest pada customer untuk buat benda ni. Jadi technician kita akan buat benda yang sepatutnya lah. Jadi kita akan buka, kita akan tukar gasket yang baru, kita akan tukar minyak gear yang baru, dan kita akan tukar juga dia punya auto filter, dan kita akan pasang balik. Jadi kita harap lepas selesai semua benda tu, benda ni memang tak akan muncul lagi lah. Baik, sikit tips daripada saya untuk penjagaan gearbox. Kalau tuan-tuan ada kereta auto nak jaga gearbox supaya lebih tahan lama, pastikan tuan-tuan tukar minyak gearbox tuan-tuan setiap 20,000 km, dan minyak gear berserta filter setiap 40,000 km. Barulah tahan lama. Lagi satu, kalau nak tambah jangka hayat gearbox kita, pakailah minyak yang original. Okey tuan-tuan, kalau tuan-tuan ada masalah dengan kendaraan tuan-tuan, nak servis, nak check, nak minta kita tengok gearbox ke apa, boleh datang ke Transmetik Automotive Stesen 15 Shah Alam ni. Dan kalau ada sebarang pertanyaan, boleh klik link di bio. Jangan lupa follow kita punya page Mechanic Transmission, like, komen dan share pada kawan-kawan. Bye-bye.